memakmurkan Ramadanmu. Kongsi rezeki bersama. Selamat berbuka puasa daripada Makmur Go. Jom ke Arhanu CBP. Dapatkan nilai gadaian yang tinggi dari kami. Kunjungi cawangan CBP seluruh Malaysia atau hubungi kami hari ini. Arhanu, CBP kan ada. Dah lama rasanya. Rindu. Kebaikan news dirasai bersama. Salam Ramadan. Selamat berbuka puasa daripada Sunquick. Selamat berbuka puasa dari Saji. Assalamualaikum. Maiden mengucapkan selamat berbuka puasa kepada seluruh muslimin dan muslimah. Berbelanjalah tanpa was-was di Maiden sambil menunaikan fardu kifayah anda. Maiden, berbelanjalah setiap hari pun tidak mengapa. Selamat berbuka puasa dengan Merry Go. Gemari generasi ke generasi. Jasmine Super 5, pilihan muktamad anda. Banyakkan amalan di bulan Ramadan. Berwakaflah dengan ASNB. Selamat berbuka puasa. ASNB mengucapkan selamat menjalankan ibadah di bulan Ramadan. Semarakkan semangat memberi di bulan penuh berkat. Selamat berbuka puasa dari Gula Prai. Janji gula paket hijau. Segarkan Ramadan anda bersama Farm Fresh. Kami, keluarga Farm Fresh mengucapkan selamat berbuka puasa. Sekeluarga menzahirkan tenaga harian dengan Milo UHT sewaktu berbuka. Selamat berbuka puasa. Keenakan buah kurma dari Timur Tengah. Yusuf. Kelazatan buah kurma yang menepati cita rasa. Buah kurma Safia, Wasi, Safina dan banyak lagi pastinya menjadi pilihan anda setiap masa. Pilihan eksklusif. Yusuf Tai. Marhaban ya Ramadan. Daripada Pasaraya Lulu Club Square dan Pasaraya Lulu Wan Shamalin. Semoga ibadah kita diterima Allah. Selamat berbuka puasa daripada Pasaraya Lulu Club Square dan Pasaraya Lulu Wan Shamalin. Rokok tak bagus kawan. Mari masuk, saya kasih air minum.
azan maghrib dan doa berbuka puasa ini dibawakan oleh Adabi. Ketupat Adabi, haruman ketupat sejati. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوصيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك صمنا وبك آمنا وعلى رزقك أفطرنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله karenamu kami berpuasa denganmu kami beriman dengan rezekimu kami berbuka dengan rahmatmu Tuhan yang maha pengasih Selamat menjalani ibadah puasa ikhlas daripada Adabi.